Pertama, saya bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana memberi kami kejayaan yang di luar jangka lah. Memang sesungguhnya saya pun tak menyangka yang kita, tapi sebenarnya saya yakin player saya mempunyai quality. Cuma kemarin kami agak kurang bernasib baik, tapi alhamdulillah hari ini bila kita tanamkan semangat tanpa pressure, tanpa tekanan, santai, dan kita kata kalau ada rezeki kita, insyaAllah kita akan dapat. Dan alhamdulillah players membuktikan yang mereka mampu buat satu comeback. Saya kata ini satu yang baiklah untuk bola sepak dalam Piala MB ini, sebab bila kita buat satu comeback, kita membuktikan yang selagi belum tiup whistle penamat tu, selagi itulah kita ada peluang. Dan alhamdulillah players telah bagi yang terbaik, yang memang satu yang di luar jangkaan saya. Sebenarnya kami sendiri di pihak pengurusan dan juga pihak jurulatih masih lagi dalam masih tak percaya bahawa satu kebangkitan yang begitu mendadak daripada pasukan Kuala Muda. Sebenarnya saya sendiri pun lihat ada pemain sudah berusaha bersungguh-sungguh, tapi ni lah yang dia katakan bola sepak kan. Saya bersyukur kepada Allah Taala kerana bagi kesihatan baik kepada kami ini. Go tu saya pun tak sangka, saya rasa confident nak shooting untuk bola tu. Oh, saya baru balik semalam daripada belajar. Satu hari ini kira dia pun memerlukan saya, so saya kena balik hari ini untuk mencari kemenangan. Kami sebelum masuk main, kami dah semua semangat. Sebelum kami datang sini semalam kami kalah, walaupun kami kalah semalam, malam tu kami study balik apa yang kami buat kesilapan dan kami perbetulkan pada hari inilah.